sebenarnya okay, sebenarnya malam ni of course Zena tahu ramai yang dah gagal bercinta, betul tak? Pernah tak gagal bercinta? Pernah? Tak ada? Okay. So, yang tak ada, yang belum pernah gagal bercinta tu kira safe lagi lah. Yang dah gagal bercinta ni Ziana memang really... Ziana really memang bersimpati. Tapi walau macam mana pun, Ziana sudi menemani anda dengan dua buah lagu. Dua buah lagu fras. Jadi kepada siapa yang dah gagal bercinta tu rasa nak nangis, boleh sediakan tisu sekarang. Boleh? Okay. Terimalah. Lagu yang cukup istimewa untuk anda semua. Kau selam sambil mentafsir tasik hatiku, cuma tenang di permukaan dan di dasarnya bergelora jawaban. Seandainya
berikan.